tinggi sangat. Kalau tak ada rakam, nak ulang balik ke? Turun balik lah ya. Puncak sejam. Ya. Oh, sejuk molek. Hai, macam nak hujan je sejuk ah. Cik Eng, puncak Bukit Raka lah. Puncak Bukit Raka. Dua kat mana? Hahaha.
ramai. Penuh bang kan. Tak nak masuk. Malah dah maghrib dah. Penuh. Kok getinya nak balik maghrib kan? Macam bang macam kita. Oh, baju yang kat rumah. Dah ayat dia gitu. Lokasi mandi bulan. Mandi mana?